الحمد لله الحمد لله kita dengan izin Allah kita dapat jumpa sekali untuk sambung pelajaran kita. Kita sampai ke mana ya? Lima belas. 15 ya? Ya. Okay. So, hari ini 16 ya? Tak, hari ini 15. Kita sampai ke 14 hari itu. Oh, become istaraita ya, okay. Baik, dan di Rahman? Hamzah Ta'an Syah? 15 ya? La, la tashtari azihis sayyarata ya Ahmadu wa innaha qadi qadimatun jidda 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 ya la tashtari hadhihi saya la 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 tashtari la tashtari do not buy. Okay, do not buy. Do not buy this car, O Ahmad, fa innahu, because because it's very very old. Yes, very old. Very old. Because it is very old. Right. La tashtari. Okay. Ada soalan? Ada nak kum soalan? La tashtari tu nampak macam apa? No je. Jangan, jangan. Jangan. Jangan beli. Not buy. Ni la, la apa ni? La, la, la nafi. Nahi, nahi. Nahi. La nafi tidak, la nahi jangan. La nahi is jangan. Jangan beli kereta ini, Ahmad. Wahai Ahmad, kerana ianya sangat tua. Sangat lama. Sangat tua. Sangat lama lah. Kalau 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 tukar pada Fatimah, saya nak buat ayat dia. Kalau Fatimah? Kalau Fatimah. Oh, Fatimah. Ya, Fatimah. La la tashtari jadi yashtari la la yashtari yashtari lah eh bak yashtari ya itu ya untuk third person kan dengan cakap dengan second person dekat dengan Fatimah second person second person maknanya dia Kalau ya. Ahmad, kalau Ahmad apa? Kalau Ahmad? Wah. Mana benda huwa? La. Ni la, la tashtari takkan huwa. Anta. Anti ya. Kalau Fatimah? Fatimah anti ya. Kita kena larang. Kita larang orang yang bercakap kan? Kita tak boleh larang orang yang third person. Kan? La apa ni? La tash la tash tari nah. La tashtari. Tari la la lastari ya. Nah, la tashtari ya. La la tashtari hazihi al-sayyarata o Fatima fa innaha qadimatun jidda. Okay.
Jadi la tashdari ya. Nun tak ada ya. Tashdarina. Tak ada hilang nun sebab dia la naki dia buang. Dan sepatutnya kalau kalau ni kalau anta patut jadi mana? Kalau tak ada la ni anta macam mana dunia yang mudarik dia? Kalau anta. Kalau tak ada la naki tu. Kalau tak ada. La tashdarina. Taklah kalau untuk anta yang mudarik untuk istara tak apa dia? Anta tashdarina. Tashdarina. Nah itu anti. Oh atas anta. Anta tashtaru dari ada ya ya ada ya tashtari tashtari awak beli tashtari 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 ah anta anta ya tashtari ini tashtari tashtari sebab dia sebab ada harf ilah ke ujung sebab dia ada la nahi dia hilangkan ya tu ya so, jadi la tashtari tashtari. Ada soalan? Ya saya rata ni memang tak tak ubah lah walaupun aku mail-mail kan. Ya sebab dia kereta. Dia ada maf'ul nubih ya. So tak, tak kena benda lah. Dia tak suka. Dok, Siti Asyar. Qala Allah tu. Hmm. Qala Allahu azza wa jalla fi suratil fil. Qala Allah said. Azza wa jalla. Azza wa jalla. Itu the mighty. The mighty God. Yes. Allah yang maha besar dalam surah Al-Fil. Alam tarakai fafa'ala rabbuka bi'asha bil-fil. Alam tu apa? Have you? Alam tara. Alam not. Ha? Have you not? Ha, have you not? Ta, tara sin. Di, si. Si. Tengok. Kaifa. How. How. Fa'ala du Rabbu your Lord. Yes. Rabbuka your Lord. Friend. Owner. Field to elephant. So Allah the mighty God said in surah Al-Fil, have you not seen how your Lord deal with the companion of the elephant? Yes. The owner of the elephants. Yes. You not see what Allah did, how Allah did, ataupun di sini kaifa ni more like what lah, what Allah did to the owner of the
elephant, eh? To the owners of the elephant. Elephant tu how ke what? Tengok, tengok macam ni, how boleh lah. Technically means how lah. Technically means how lah. Tapi ini tak kena, tak kena sangat. How kan? You not see how. Boleh ke lah? How Allah did to the owners of the field. So bagi saya more like what Allah did lah. Tapi boleh lah. Kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kenapa Allah tu guna kaifa? Kena tengok tengok tafsir lah. Ya. Kenapa tak pakai ma? Bukan awak tidak melihat bagaimana Allah telah lakukan kepada apa? Pemilik-pemilik gajah. Bagaimana? Kena ke bagaimana? Boleh juga. Boleh juga. Okey. Bagaimana? Bagaimana tu dia lebih extensive lah lagi. Kalau buat tu mungkin. So, apa nama, surface je. You can answer if one sentence. But then, when you say how tu, bagaimana? You have to di answer dengan lebih banyak sikit lah. Lebih dalam. Okay. Alright, okay, good point. Ada soalan? Ada yang dapat soalan? Azza wa Jalla tu apa maknanya? Azza maha tinggi, maha kuat. Wa Jalla pun lepas sama. Oh. Azza wa Jalla. Azza wa Jalla. Okay, soalan translate. Ya. Tengok je. Tengok dictionary je. Jalla. Maha tinggi lah, maha tinggi. Jadi maha kuat dan tinggi. Azza wa Jalla. Okay. Okay, soalan? Yang dalam apa ni exercise ni dia actually dia tunjuk pakai penggunaan la eh. Ada? Penggunaan la. Saya nak tunjuk apa nama fi'il illah lam. Lam. Mu'tal lam eh. Macam ini kan? Tashtari kan hujung dia ya fi'ilah. Tamshi ni pun tak ada ya ada hujung kat belakang dia tamshi. Benda dalam nahi ya, jadi yaki ada ya ni. Tara ni patut ada ya juga, tapi sebab ada lam, hilang ya dia. Ya. Ijri, sebab fi'il am, patut ada ya di belakang. Sudah tunjuk fi'il mu'talam bila kena dengan lam ataupun la nahi. Dia jatuhkan dia punya fa'ilah tu ya. Mu'talam ni nakis lah. Nakis. Nakis. Okay, ada soalan? So most of the verbs dalam ni is mu'talam ya. Verbs yang mudarik dia. Semua sebab kan semua biasa mudarik lah. Ini pun ada yang fi'il madhi ni lah. Ala, ana lam. Oh ni tak. Ini pun mudarik. Ashtari ya.
Hamsa. Salma. Hamsa. Ta'ammalil misala summaktubil mudhari'al marfu wal mudhari'al majzum wa amra minal af'alal atiyati af'alil atiyati ta'amal ponder the example then write mudare marfu and mudare majzum and amar minal in the from the following verbs al madi da'a da'a invite al mudare ul marfu will be yada'u asaluhu asalnya asluhu yada'u tapi sebab dia alhamdulillah dia tak ada bawa dhamma jadi sukun jadi yada'u al mudare ul majrul majrul is majzum lam yad'u terbuang apa yad'u buang ain buang waw lah buang waw oh ini nakis lah mutalam waw yad'u and amar is ud'u Shaka. Shaka is complain. Shaka yashku. Asal dia yashku lah. Mongwau. Then lam yash yashku lam yashku yashku buang wau juga and al amar is usku ya yeah. Sebelum kita belajar apa sebelum kita belajar kalau yang before this kita belajar kalau mudhari' jadi apa dalam contohnya bakar kan bakar mudhari' dia apa sama ya buku baru tu buat kan atas last week Baka is cry kan? Cry. He cried. Kalau he cries apa? Mudare ialah yapki. Yapki. Kan yapku lah yapki. So sekarang kita belajar yang mudare dia jadi tengah ni jadi domah lah. Tadi kasrah, sekarang ni domah. Yashku, yad'u. So bila amal dia, ud'u, yang ni amal dia apa?
bakar ni? Ahmad dia Ibki. Ibki ya. Sebab dia ikut mudarai. Ya. Okey, ada soalan? Okay. Tak ada. Okey, nastamir insya-Allah. Rahman Tala. Tala. Tala, Tala right, read. Baca. Tala. Read. Tala. He read. Al-Mali Tala. Al-Mudarek. Al-Marfu dia. Yatlu. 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 Al-Mudarek Al-Mazrul ya. Yam Lam Yat Yat Lam Yat Lam Yat Lu. Amal dia Utlu. Okay. Putlu. Okay. Hari ini ada soal. Baik. Maha. Dok. Maha. Maha. Eraser eh. Eraser. Ha. Dia padam. Eraser. Eraser. So, kalau dia iris dia ya ya ma ya ma ya ma lam lam ha hu lah ya ma ya ma hu ya kan ya ma hu ya ya ma hu yam hu yam hu yam hu lah mim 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 syadda sukun ya yam hu yam hu. So jadi kalau dia punya mudarik apa majzum dia lam waw tu kena buang jadi yam hu jelah lam yam hu yes yam hu and ya ut umhu. Yama yamhu lam yamhu umhu ya pattern sama eh sama ya ini yang dia punya mudarik ni mesti domba dia mean the yes. the third letter is alif lah. Letter is ini alif tapi bila mudarik wow ya. Yang ni tadi baka benda punya di sini terdata alif masurah. Tapi bila dengan mudarik ya yabki. Semua lah panas semua. Okey. Dah balik pada PD lah. Masih PD lagi. Okey PD. Panas eh. Panas sungguh lah sini. Memang minum air banyak. Itulah I think I kena sis dah plan dah duduk sini every days. Kena minta my mom suruh pasang aircon kat bilik ni lah. Tak tahan lah panas gila. Alfa. Ni Salma. Alfa. Alfa is forgive. Forgive. He forgive. Ya'fu. Lam ya'fu. Without the waw. Ya'fu. U'fu. Ya'fu. Lam ya'fu. Okay. U'fu. Okay. U'fu. Okay.
Sita, Haji Rahman. Sita. Ikro, ya ikro mayali. Read the following. Syakani. Syakani zamili ilal mudarisi wa ana syakautuhu ilal mudir. Okay. Apa maksud ayat ni? Syakani. I complain eh. Syakani. Syaka is dia siapa nama dia mana? My classmate complain me. Yes. My classmate complain me to the complain about me. Complain about me. My apa ni? My classmate. My classmate complain about me. To the principal. To the teacher. Al-Mudarisi to the teacher. And Anna and I complain. I complain about him. About him to the mudir. To the principal. To the principal. Lagi ganas je. Dua-dua kaki komplain lah ni. Okay. Tukar pada mudarik macam mana? Sekarang ni madi kan? Tukar kepada mudarik. Kalau mudarik, kakak jadi apa? Jadi apa? Yes. Ish. Oh, complain. Ani apa ni tukar pada mudarik? Syaka tukar pada mudarik. Depan tukar madi. Tukar boleh mudarik. Ana kan? Tak. Semua ni semua tak pasal. Just domain masih sama. Just tukar from fi'il madi ke fi'il mudarik saja. Yang lain semua sama. Ni fi'il madi. Syakani jadi Yash. Bukan lah tu buat dia apa ni. Yashka. Syakan ya ya sekejap. Bau buat tadi. Syaka jadi komplain. He complain. Now he complains. He complain. Kasku. Yashkuni. Yashkuni ya. Yashkuni. Yashkuni zamali. Zamili. To the Yashkuni zamali. Zamili. Ila. Zamili. Bukan zama, zamili. Yashkuni zamili. Al-mudarisi. Ya, ilal-mudarisi. Ilal-mudarisi. Wa ana. Yashku. Ana ya, Yashku lah kenapa? Ya pula. Ana. Wa ana. Okay. Wa ana Ashku lah. Ashku. Wa ana Ashkuhu. Ashkuhu. Ila al-mudir. Yes. Ya, al-mudir. Yashkuni zamili inal mudarrisi wa ana ashkuhu. Ashkuhu dia bila nak tambah domir kita buang dia punya waw tu ya. Ashkuhu
Muannad askuhu. Askuhu. Tak ada orang kan? Saya pun confused je lah. Kejap. Askuhu. Siapa yang lupa dah? Minta je. Ngecek je. Kalau sambung dengan domil. Sambung dengan domil tu. Alah. Ya. Askuni, yaskuni itu ada wow. Ni ada mana? Ini sebab dia ada ni tu. Tu tak apa. Ya, asku, askuhu. Ada wow lah kot rasanya. Saya tak sure lah. Lupa saya. Askuhu. Sebab askuhu. Saya adalah mungkin ada wow. Askuhu, askuhu. Mana askuhu? Askuhu ila al-mudir. Askuhu. Mana askuhu? Okay lah, ada. Askuhu. Okay. Mana askuhu ila al-mudir. Sahih. Ada wow. Kenapa dia askuhu ke I eh? I. He, my friends, complains about me to the teacher and I complain about him to the principal. Kita kena tukar kan, kita tengok kalau saya, ash. Kalau madi, syakau tu. And I complain. Isnan. Isnan. Talal imamu surat al fil fi rakaatil ula. Wa surat al ikhlas fi rakaat Saniyati. Rakaat kedua. Satala read. Imam al imam. The imam read. The imam read. Read. Surah fil dalam rakaat pertama. And surah Al-Ikhlas dalam surah apa ni, kedua, second, kedua. Dan rakaat kedua ya. Okey. Rakaat tsaniyah. Okey. Okey, kita buka. Dan غير الى فعل مضارع مضارع untuk tala tala dia tala mudari dia ya yat yatlu yatlu tu imam yat yat yatlul imam eh yatlul imam tu yang lain lain ubah ke tak ubahlah. Ha ya, bacalah yatlu. Yatlul imami imammu suratal. Suratal fasli, suratal fi. Fil. Fi rakaati. Ula. Wa suratal ikhlasi fir rakaatil
Sani Yati. Jadi Tala jadi Yati dua. Kalau Tala dia jadi Yatlu. Yatlu. Kalau tukar imam kepada Yatlu, that means he always read lah eh. Tak, imam reads lah. Imam reads. Imam read, always read. Bukan always, reads je lah baca. Oh, reads. Dia tak ada always, reads eh. Ini imam telah baca al-imam atala al-imamu. The imam has read surah al-fil fi rakaatul ula surah al-ikhlas in the second rakaat. Kan ni read past tense. The two present tense lah. Kalau tukar pada imam kepada Fatimah. Imam kepada Fatimah. Fatimah read surah. PL Madi Fatimah Fatimah Hia Hia jadi Tala jadi Talat eh. Talat ya. Talat. Kalau Fatimah Reads jadi Talat. Tat lah eh. Talat Fatimah. Talat Fatimah tu Talat Fatimah tu surat tal juga. Nah, sama lah. Yang lain tak ubah lah. Ya? Yang lain tak ubah. Okay. Talat Fatimah tu surat Al-Kin. Kalau mudarik? Mudarik Fatimah Riz. Jadi Fatimah Tatlu eh. Tatlu eh. Tatlu, Tatlul Fatimah lah. Tadlu Fatimah ya. Tadlu Fatimah tu surat Al-Fil. Okey. Salasa. Salasa. Utlu. Utlu. Surat Al-Rahman. Ya Ali. Recite surah Ar-Rahman. Oh Ali. 13. Kalau Fatimah? Utli. Surat Ar-Rahmani. Ya Fatimah tu. Ya. Kalau ya tulab. Utlu surat Rahman ya tulab. Utlu ya surat Rahman ya tulab ya tulabu. Talibat. Talibat utlu. Tunna antunna. Utluna. Utluna. Macam mana ejek dia? Siapa tak syur lah, siapa nak lupa lah. Dia nak sikit. Dia Lamuauna ke? Dia punya ada. Dia macam Antonna lah. Utlulna. Saya Utlulna. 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 Dia saya cek. Saya cek juga. Lam. Utlulna. Dia saya cek juga. Lam wa unnun. Nyamuk dia. Oh, tak. Bukan Utluna. Utluna. Itulah. Utlu? Utluna, ya.
Putluna. Apa? Utluna. Utluna. Utluna surat Ar-Rahman ya talibat tu. Ya. Utluna. Soalan? Okay. Arba'ah. Arba'ah. Da'autu sodiqi sodiqi ilal qaryati. Ila qaryati. I invited my friends to my village. I invited my friend to my village. How will ila fi'il mudhari? Mudhari. Mudhari. Yad'u. Yad'u. Yad'u lah. An, ha? Kenapa yad'u? I invite. I. Ad'u. Ad'u. Okay. Ad'u. I invite. Ad'u sadiqi ila qaryati. Ad'u. Ad'u sadiqi ila qaryati. Okay. Hamsa? No. Lam yaskuni. Lam yaskuni. Yam yaskunil mudiru ila abi. Ila abi to my father. Mudiri do not complain. Tak. Macam mana sekali? Yaskuni tu complain. Complain kan? Ya. Dia tu, tuni tu dia antuna. Tak. Kuni dia apa? Yaskuni siapa? Yaskuni. Anti. Bukan anti. Yaskuni complain. Ya, siapa yang komplain? Siapa domeri apa? Lam kuni about me. Siapa yang komplain? Do not complain to mudiri apa? Al mudiri tu the principal. The principal. Mana fa'il di sini? Mana fa'il? Fa'il mi eh. Mana? Ni. Apa kuni bukan ni ke? You do not complain. Kan. Yes. Kalau ya ni macam ni lah dia punya ni. Mudarik kan? Mudarik dia yasku ni. Yasku patutnya yasku ni sebab yasku ni. Yes. Ni antuma. Yasku ni. Yasku ni. Ya, wasku ni. Oh. Katanya yasku home, ni. Home. Bukan day. Home. Ha? Bukan home. Ni wenas huma. Hua ya? Hua. Yasku ni is hua. Tapi sebab ada lam. Bila ada lam kita buang wow tu. Jadi yasku ni ya. Did not complain about me. Do not complain. He did not complain. Yes. The principal lah ni. To my father. Sebab tu. The principal do not complain did, about did me. Did not complain. Did not. Past tense. Did not complain about me to my father. Dia tahu fa'il dia mudir sebab dia marfu. Sebab dia damah.
Mudir is the fa'il, the dua. Kalau tak ada fa'il kat luar, so fa'il dia dalam verb tu ya. Yeah? Sebab ada dhamma, ada isim kat luar yang marfu', so that is the fa'il. So the principal did not complain about me to my father. Kena tengok mana satu fa'il dia. Kalau nampak marfu', that is the fa'il. Okay. Sita. Sita. Kola. Kola al-muda. Risu. Lil-tolibi. Lil-tolibi. Afautu. Anka. The teacher say. Said to the student, afu forgive. Afautu forgive me. No. Kan, afautu anka. Afautu apa mana? Mana mana afautu? Afautu forgive him. Tak. Anka. Kalau afa, mana afa? Afa tu forgive lah. Forgive lah. He forgave. He forgave. He forgave. Yeah. He forgave. Afa, he forgave. Afa tu? I forgive. I forgive. Forgive. I have forgiven Anka. It's you. I forgive you. Saya sudah I forgive kamu. You. Saya telah maafkan kamu, ya. I forgive you. The teacher said. Nah, kalau mudari su, fine juga. The teacher said. To the student. To the student, I forgive you. The teacher forgive the student lah. Memanglah takkan student nak forgive teacher. Boleh tak lah. Macam dia buat silap. Okay. Apa untuk angka? Kalau tukar benda mudarek? Mudarek? Yakulu. Mudarisu. Yakulul mudarisu. Lil tolibi itu ya fu. Apa ya fu lah? Ya fu huwa ana. Ana. Ana ni apa tu? I have forgiven you. Forgive me. I forgive you. Apa dia? Afu. Afu ya. Anka. Afu anka. Baik. Ada nak soal? Okay. Sabah. Lam. Lima. Ada. Apa ni? Lima. Lima tamhu hazihil kalimata. Ia sahihatul umhul ti ba'daha. Umhul lati ba'daha. Lima tamhu. Do not iris. Lima apa? Mana lima?
5. 5 why? Why? Huh? Why? Why you erase? Why you erase this kalimah? Yeah, this word. These words. Why you erase this word? Kia. Ya ni she, yeah. It is. Nah, sebab dia kalimah tu bukannya orang, yeah. So dia, tapi dia feminine, jadi kia lah, yeah. It is. Sahihatun. Sahih ni betul lah. It is correct. It is correct. Umhulati ni. Padam, iris. Padam kan, iris. Ini fi'il amar, ya. Iris. Alati. Iris after that. Iris, the race, the one after it. Iris the one after it. Nah. Umhul lati. Umhul. Umhul fi'il apa tu? Fi'il amar. Nah. Okay. Umhul lati. Ba'daha. Iris. Iris which is after it. Which is after it. Iris the one that's after it. Ba'daha. Ba'da after. Ha. Ya. Alati isim mausul lah. Padamkan yang selepasnya, ya. Padamkan yang selepasnya. Kenapa awak padam perkataan ini? Ianya benar. Ianya betul, ya. Padamkan yang selepasnya. Alati itu boleh kata as yang, ya. Baik, Samania. Samania. Ayah suratil tadli naya amma. Ya umma. Kulsum. Melayu kalsum lah. Kulsum. Arab kulsum, ya. Ayah. Which? Nah. Which surah? Tadlina atau apa, ya? Apa? Tadlina recite. Yes, which surah are you reciting? Are you reciting? Which surah you are reciting? Ya Umi Kalsum. Ya Umma Kalsum. Ya Umma. Utlu. Atlu. Atlu surat Yasin. I'm reading surah Yasin. Okay, mudarik, ya. Tak soalan, eh? Tadlina, fi'il apa tu? Tadlina an mudarik. Nah, untuk nanti. Nanti kalau fi'il madi dia? Kalau fi'il madi dia. Untuk nanti? Nanti. Talita nanti, ya. Tali. Talat, eh, ti, apa benda dia, jom dia ti, tal, ni jadi tal,
Dalam eh. Kan dalam. Red, red. Kalau mudarik. Mudarik tatlina. Kalau madi untuk anti. Talu, tal, talut. Eh. Tala, tala, tala. Tala. Tala, eh. Yep. Apa? Tak apa dia? Tala, talati eh. Tak. Tala. Ganti kalau anti. Yelah, ti tu betul lah tapi tala tu salah. Jadi, jadi apa? Tal. Tengok, tengok ni ya. Eh. Talti. Tengok. Tengok ni. Kalau kalau afa afa apa maksudnya? Afa maaf. Nah, he forgive kan? Kalau I forgive? I forgive. Rafu. Ha? Rafu eh. Afu. Ni ni afau tu ni ni. Afau tu. Afau tu. Ha. Kalau I forgive. Kalau anti forgive. Ini anti baca. Kalau anti you anti for you for you forgive apa? Afau. Afau ti. Ha, yang ni ta. Kalau tala? Tala, tala, apa uti? Tala, tala uti. Ha, talau ya. Talau ti ya. Talau ti. Talau ti, kalau anti. Wish surat. Di, oh, dia, alif dia jadi waw eh. Ha, sebab dia tengok di mudarik dia, kalau mudarik macam afa jadi afu kan. Macam tala ya telu. Ya tu talau. Talau ti ke tala eh sorry bukan. Talau ni silap ni. Talau. Bukan talu, talau. Jadi, jadi kalau anti talau ti anta talau ta ana talau tu nahnu talau na kalau macam bakar bakar dia punya mudarat dia yabki kan kalau I cried. I cried. Baka he cried. Kalau I cried. Baka tu. Bukan. Baka, baka. Tak, cuba tengok ni. Baka yabki. Afa ya'fu. Bila tu ya'fu, afau tu. Kalau baka. Afau tu. Baka. Bakau tu eh, bukan ya, baku eh bakai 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 ha sebab dia ni ya ya sebab dia ni baka yabki jadi ya jadi ni bila baka he cried I cried bakai tu ya so afa ya'fu I forgive afau tu okay. Boleh cakap lah. Nampak lah. Yes. Kita tengok sikit dia punya mudarik tu kadang dia tahu mana dia punya mandi untuk anak ke huwa. Eh sorry. Anak, anta, anti, nahnu. Kalau dia third letter dia ya dia tak ubah eh. Tak ada. Kalau letter dia alif dia jadi tak, wow. Tak, tak kalau alif maksudnya jadi ya. Bila mudarik dia ya key.
Yang ni kalau alif telah tadi afa, ya'fu. Ya. Dia punya tu yang lain. Ya'fu. Bila I forgive, afautu. Baka yabki, I forgive, I cried, bakai tu. Tala yatlu, I read, talau tu. Anta read, talau ta, anti talau ti. Okay? Ada insyaAllah. Okay, insyaAllah. Okay. InsyaAllah. Nastamil mukbil al-Qadim insyaAllah. Masbul al-Qadim insyaAllah. Tutup dengan tasbih syukur. Subhanallah bihamdik. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah wa atubu ilaih.